Okey, video kali ni kau nak share lah, nak kongsi cara-cara nak buka dan tukar alternator. Itu kereta ni alternator jeng. Terbakar alternator, nasib baik dah berhenti. Yang hari tak bakar kereta, lepas tu tukar-tukar kong. Itu tak ada nak video. Yang ni saya cek tadi alternator dia walaupun tukar baru kong. Ni nak cabut lah ni. Nak cabut. Nak buka tukar. Dia ada waranti, iaitu beli 3 bulan. Okey, mula-mula sekali kalau nak tukar alternator ni model mana-mana kereta lah. First sekali bonet kena buka lah. Okey, bonet kena buka. Nanti kita buka bateri ni. Sensor dia. Bateri semua. Lepas buka bateri. Ni kotak angin ni kita buka semua. Sensor dia. Buka kotak angin, sensor. Ni alternator dekat atas ni je. Untuk model Ford Ranger T6 ni. 2.2 ni. Dia duduk belah atas lah. Senang lah. Mudah lah kerja sikit. Tak payah nak tunduk-tunduk apa semua. Kita buka bateri. Kotak angin. Sensor-sensor ni semua. Wire, hose ni. Semua yang berkaitan dengan ni ni. Kita kena buka lah. Untuk kita nak keluar ni mudah. Okay, jom. Kita buka. Let's go. Okey, kita buka ni dulu. Dia ada 3 skru. 1 skru lapar, skru lapar. Lepas tu ni special allen key dia. Special allen key kita cabut. Ha ni, dia punya trick dia. Okey, cabut. Okey, lepas tu kita skru ke hose-hose. Sensor ni. Kita buka ni dulu. Lepas tu baru kita buka ni. Okay, untuk cover engine ni, dia tak ada skru. Dia hanya klik-klik gini je. Angkat ya, angkat ya. Alang-alang ni kita basuh lah. Okay, skru ni. Untuk buka. Cara kita nak wear belting ni, dia mudah ya. Tak macam kereta yang lain-lain. Kita cari besi panjang ke. Letak di celah tu. Celah puli di antara dua tu. Kita tarik je. Kita tarik dia automatik dia kendal. Okey, kalau kita tengok ni. Okay, kita tengok ni dia kendal lah. Oh ni, dia kendal dah. Kita boleh buka ni. Okey, boleh buka. Okay, dia mudah daripada kereta lain. Okay, terus kita boleh cabut lah ni alternator ni. Okay, kalau tengok alternator ni, dia ada 3 skru je. Skru 13. Trik 13. Tu 2, 3. Lepas tu cabut lah. Pastikan semua ni dia punya soket-soket ni buka. Buka habis.
Ya, yeah, untuk alternator ni dia guna skru 13, 3 biji. Lepas tu yang pengikat ni nak 12. Nak 12. Okey, kita dah cabut semua. Bawa pergi kedai. Kita tukar balik. Okey, alternator baru dah sampai. Dah ada. Kita pergi tukar dulu. Jom. Masukkan alternator yang baru. Okey, siap. Masuk, tarik, pasang. Okey, kalau dah siap pasang alternator, kita masuk pasang balik bateri. Kita start test alternator tu berfungsi dengan baik ke tak? Hmm.
Okey, kalau nak tahu alternator tu elok ke tak, kita cabut salah satu wire bateri ni. Kalau dia tak mati, okey, kita test satu lagi, kita buka on aircon. Kalau dia tak mati juga, bermakna alternator tu okey lah. Okey, kita pasang-pasang apa semua. Dah siap. Jangan lupa ya, ini adalah cara mudah untuk tukar alternator Ford Ranger. Kalau tengok kereta-kereta lain pun lebih kurang lah untuk check apa semua. Jangan lupa ya, like, comment dan subscribe saya punya channel Nakin Joker. Bye.